Pistachio. Assalamualaikum. Sekarang kita ada dekat Aeon Mall Seri Manjung Perak. Hari Khamis sampai hari Jumaat ni. Jadi kita nak buat kondok special hari ini. Kita nak buat perisa pistachio. Akhirnya ada beli ni, pistachio glaze. Dah saja je nak buat. Tadi ada orang nak beli. Kita tanya tadi nak beli apa. Dia nak beli coklat, cream cheese tadi. Lepas tu Akhil kata nak pistachio tak? Dia kata boleh. So jom tengok. Kita letak sos pistachio. Alright. Lepas tu kita ada cream cheese. Alright. Tapi macam tak kena rasanya. Kita nak beli apa dia punya pistachio tu tak ada pula. Kacang pistachio tak sempat nak tumbuk-tumbuk. Okay. So dah siap. Ini kondok pistachio. Okay. Korang yang ada dekat berdekatan dekat Aeon Mall Sri Manjung Perak ni boleh datang sini, okay? Ada event havoc sampai hari Ahad ni.